dah driver dah ni. Lepas lagi. Aku main lah. Geng-geng tak pergi semayang. Tapi yang mat. Tak tension. Ya. Saya nampak anda betul confident jadi bos. Hai. Ni Tok Imam. Betul. Apa tak boleh? Okay, kita dah sampai Smiling Buffalo. Boarding. Nice oh. Oh betul lah, ada sampai pun tu. Jadi ya kan. So ni lah cafe dah, Smiling Buffalo. So kami ramai lagi, dah sampai. Buat apa macam ni tu? Wah, berkualitas. Cek bersama Hello. Elok. Tak jadi sembang pun. Dia cek. Dia yang tengok aku sedap. Sedap. Smiling Buffalo sandwich ni aku tak ingat dah macam mana. Sedap. Oh sedap. Ambil. Kilo 7 lah Ahmad. 8. Kami baru ekonomi. Mana menu yang order ni mana? Ada kat depa. Tak ada ingat. Biar. Okey, mak kita. Nampaknya kami dah sampai di tempat menginap. Check it out. Marilah. Cabut weh. Hai. Kita sudah berlangsung. Mr. Bobby. Ya, dia juga. Besar kalau buat je. Besar situ. Besar sangat. Lebih kurang. Lebih kurang. Jadi, welcome to Langkawi. Welcome to Langkawi. Dekat sana. Naik dok. Agak video. Junior. Once we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself.
Hai kawan-kawan. Ni geng Arobi Selatan. Okay, jumpa Syul lah. Jom. Jalan. Jangan bawa untuk salam ni. Mari. Oh, akan mencak. Okay, tak? Ingin mau balik umrah. Apa biar bok sikit kan. Oh ni. Tiga. Oh, letak semua terak lah. Bayi-bayi. Tak tahu nak buat respon macam mana. Tak tahu, tak boleh fikir ni dia. So, Ambil tarik nafas. Jangan fikirkan. Ina bagi tip tu. masih lah. Kemudian dah. Doi, lambat ni. Lepas lohok imam ai. Bagi dia mengami. Bi Ihsan Muhammad Khairul Hilmi bin Muhammad Tajuddin. Saya. Aku nikah dan aku kahwinkan akan dikau dengan Syardiana binti Rosdi yang telah mewakilkan walinya akan daku dengan mas kahwinnya seutas rantai tangan. Aku terima nikahnya Syardiana binti Rusli dengan mas kahwinnya seutas rantai tangan. oh.
Sayau, jadi sayau. Ambil sendiri tak apa, ambil sendiri. Jadi sayau tak apa-apa. Jadi sayau. Ingat tu sayau. Ada makna. Apa makan ni? Hubert. Jangan lupa subscribe. Ya, apa ni? Hijau okey. Yang tu main game dah. Nama saya Rita lah. Ini aku tengah rekod. Apa nak video ke tak? Apa nak ada video tune ke tak? Tak, serius. Mana main. Jadi beli aku tengok nak rekod. Berat aku. Berat aku. Tu lah. Dia berat ni. Mesti masuk punya ni. Leceh lah. Mesti masuk lah. Kita berada di mana ni? Ya? Kita ke mana? Kita akan menuju ke Pulau Batu Putih. Gua boya kat ni. Gua ke kedai cave. Crocodile Cave. Jalan-jalan. Jadi teruskan. Teruskan mana? Teruskan berjalan. Kita boleh lihat ya, layan pulang bakalan. Kita berada di kita bukan berada di, kita ingin ke Go Boy ya. BT. Know a couple shooters that hit you on the block. Ain't a janitor, but I hit you with a mop. Better watch your friends, they quick to turn the odds. And that bitch nigga will play you for a thought. Ain't no Star Wars, yeah, my shit go TikTok. Jumping in out the bendo like it's hopscotch. My nigga in the kitchen and he whipping in the pot. Watch me see him twirl, then he drop. Gotta cut the limo just to cut the top. They be like, geez, why you always hot? 2019, we shooting videos on yachts. Baby on the bike, keep we doing top of clocks. And I'm clipping on you niggas like a dreadlock. And my team winning and we ain't gon' stop. Bad little cheese and she suck on my cock. Nigga want smoke with me, we blow him like a tree.
You niggas can't compete with a young nigga like me. Okay, sekarang kita berada di pantai Tanjung Ru. Sebab dia macam shortcut tak. Saya kalau depan lagi saya serok. Rekod. Apa pergi mana? Dah. Kita ada masa lagi. Boleh je nak pergi mana-mana. Anda yang selatan tu macam mana?